Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, saya ibu kepada Nur Amira Azalia, iaitu salah seorang pelajar kat TRU Kulim Utama. Saya rasa TRU ni memang pilihan yang terbaiklah, sebab walaupun baru 4 tahun, anak saya dah boleh menunjukkan kebolehan dia lah, sebab bacaan dalam solat memang dia dah boleh walaupun masih pelat dia lah, 4 tahun kan. Lepas tu dia boleh hafazan surah, 4 surah, 4-5 surah dia dah boleh menghafal, dan yang dia boleh apply apa yang dia belajar dekat TRU, balik rumah dia sambung lagi. Kat rumah pun nak makan baca doa, lepas makan basuh pinggan sendiri, line up. Kakak-kakak pun semua kena line up, behave. Memang dia dapat apply lah apa yang dia belajar kat TRU tu. Terima kasih banyak-banyak kepada semua tenaga kerja di TRU Kulim Utama. Assalamualaikum.